Hai semua, saya Zati daripada GFB Food. So, hari ni Zati nak share dengan korang cara nak buat cheese foam dengan cara simple dan mudah. So, cheese foam ni korang boleh gunakan untuk upgradekan lagi bisnes air korang, macam air bisnes coffee, ice coffee ke, ice blended ke, atau milkshake, iced tea, untuk jadikan rasa minuman korang tu lebih premium. Okay, sekarang Zati nak share dengan korang cara nak bancuh cheese foam ni. Just perlukan dua bahan je, iaitu cheese foam 100 gram dan juga air sejuk 240 ml. Okay, cheese foam ni korang dah tak perlu nak tambah garam, gula ataupun cheese dah. Memang dah lengkap dalam serbuk ni. Cheese foam ni dia nampak banyak sebab powder dia memang jenis yang ringan. So dia sangat-sangat ringan powder dia. Dan masukkan air sejuk 240 ml. Air sejuk tau. Dan korang tinggal kacau je. So cara penyediaan ni memang sangat-sangat simple. Just cheese foam powder and then air sejuk. Lepas tu kacau-kacau, dah siap. Okay. Kacau bagi sampai dia sebati. So, korang kacau dia sampai dia sebati macam ni. So, kita punya cheese foam dah siap. Sangat-sangat simple penyediaannya. Just perlukan dua bahan je, which is kita punya cheese foam powder and then dengan cold water, air sejuk 240 ml. So kita dah start boleh hidangkan air kita. Bagi peniaga-peniaga air macam ice coffee ke ataupun ice tea, ice blended, frappe, korang boleh gunakan cheese foam ni sebagai topping dalam minuman korang. So hari ni Zati nak buat 3 jenis air, which is yang first kali kita nak buat ice coffee. So korang boleh tuangkan espresso shot korang. Alright. Yes, okay. Zati buat iced tea. Last sekali kita guna frappe. Yang ni Zati guna matcha. So, korang boleh add on cream cheese foam ni dalam minuman korang. So, bila korang upgradekan lagi cheese foam ni dalam minuman korang, dia akan rasa lagi premium. So, lagi sedap dan berlemak. Okay, korang tengok tak tekstur cheese foam ni? Sangat pekat. Rasa dia macam berlemak tau rasa dia. Memang nampak sangat-sangat sedap. So, okay. Tengok dia punya kepekatan dia tu. Okay. Okay, last sekali. Korang pun boleh buat cheese foam ni as topping untuk frappe juga ataupun ice blended. Okay, kita buat rasa test sikit rasa dia macam ni. Okay. Korang bayangkan rasa pahit-pahit kopi tu digabungkan pula dengan cheese foam yang rasa dia macam manis-manis masin sikit, memang ngam. Memang sebati, rasa dia memang orang kata
bagai pinang di belah dua, memang sepadan. So, korang bolehlah upgrade bisnes air korang macam untuk ais kopi ke ataupun iced tea ataupun fruit untuk jadikan minuman korang tu lebih premium.